Gara-gara suami berwajah feminin, ada yang tersalah menyangka suami Nur Izzah Ain seorang perempuan. Menjelaskan kekeliruan itu, Izzah menjelaskan bahawa suaminya memang seorang lelaki dan mengakui pelik apabila ramai bertanya soalan mengenai jantina suaminya itu. Kata Izzah, dia kerap menerima pertanyaan itu selepas memuat naik video bersama suami di aplikasi TikTok. Okay, cerita dia macam ni, dia punya kronologi lah. Dia start dengan the first video yang saya buat dengan suami saya kat dalam kereta tu. Masa tu dah ada few comments dah, tapi masa tu we are unbothered by it. And then bila saya post the next one, yang collage punya template tu kan, just nak to hype into the trend macam tu, tiba-tiba makin banyak pula komen. So rasa macam we need to address this. Yes, we need to address this issue lah, sebab macam kenapa orang ingatkan ini perempuan kan, sedangkan dia memang lelaki. And plus dalam video collage tu pun ada juga gambar saya dengan suami memang pakai baju which is on our wedding day lah. So when we address the issue, follower saya masa tu baru 30 lebih macam tu je. Kita tak expect pula it went viral overnight. So macam daripada Lokman sendiri pula, macam mana bila melihat komen-komen tu, macam aish, kenapa korang tak percaya aku ni lelaki eh? So mungkin daripada Lokman sendiri kenapa, macam mana? Sebenarnya benda ni saya dah biasa dah lalui. So saya pergi MacD ke apa, orang akan minta saya akak ke apa, itu dah biasa lah. Tapi basically bila saya macam buka mulut je lah, orang akan cakap, oh sorry abang. Itulah, memang tiap kali kalau kita orang keluar sama-sama pun memang akan ada lah yang mata memandang kan. Sebab muka dia memang macam features perempuan. So macam takkanlah pula saya nak dirai depan yang dia ni memang lelaki kan. Macam tu lah. So tak adalah rasa pressure ke apa bila dapat soalan-soalan yang macam tu ke atau macam mana? Pressure ke? Tak adalah pressure sangat, sebab macam benda tu dah biasa kan. Memang dah lalui. Macam tak sangka pula sampai satu Malaysia pula yang tanya kan. Sebab selalu pergi kerja ke apa, macam semua macam biasa dia macam tak ada pun cakap yang perempuan ke, tak ada pun. Cuma receive adalah juga, dia selalu terima soalan macam kau ni perempuan sangat lah. Tu ada lah. Tapi dia orang tak pernah question my apa yang saya ni lelaki, tak pernah. Okay, so kita nak tanya jugalah bila dah kena terima komen yang sebegitulah mengatakan Lokman ni macam perempuan dan sebagainya kan. So mungkin Lokman ada tak terfikir macam nak simpan jambang ke, misai ke atau macam mana? Sebenarnya simpan jambang tu dah simpan 26 tahun lah. Inilah hasilnya. Memang tak ada jambang. Macam dah cuba juga try produk-produk tu kan. Mungkin saya kena yang buat apa, yang tanam jambang kot. Baru dijadi kot. Sebab memang tak ada, dia tak tengok. Dulu ustaz saya ada tegur lah macam, oh muka awak ni macam perempuan lah. Macam better awak simpan jambang lah. Macam tu. So daripada situ saya macam usaha jugalah nak simpan jambang. Tapi tak ada rezeki kot. Dah 2 juta orang tengok video tu kan. So mungkin apa impact video tu dalam kehidupan seharian korang? Tak ada aku, sama je. Cumanya saya rasa orang lagi confused bila dia tengok video tu, dia akan tengok video-video lain yang saya ada. Ada satu video tu saya dengan best friend saya. So diorang macam make an assumption yang best friend saya tu adalah suami saya sekarang. Kiranya dia free hair lah. So daripada situ lagi macam it gets worse. Lagi ramai orang engage to the video, lagilah viral lah macam tu. Itulah, kita orang macam sebenarnya tak faham macam bila orang kata nak kena tunjuk IC lah, birth certificate lah apa semua tu, just to prove yang dia ni memang lelaki, sedangkan dia memang lelaki. Bagi kami dia macam intrude our privacy lah, sebab macam dah sampai to that extent kan, kena tunjukkan dia ni lelaki macam mana lagi. Dah kahwin dengan dia 3 bulan, nak bukti apa lagi kan? Macam tu lah. Saya pun tak tahu nak explain macam mana. Yang dia ni memang lelaki. Itulah, netizen is being netizen. Diorang kaki stok. So diorang berjaya jumpa husband saya punya vlog in 2016 masa dia pergi Jogja. Itu pun menjadikan orang tanya-tanya juga. Macam diorang dah tengok video tu, tapi diorang get confused sebab dalam video tu banyak ramai sangat perempuan. Ada 3 orang perempuan masa tu. And itu semua kakak dia. So orang macam cakap, saya confused lagi lah. Kenapa dia kawan dengan perempuan. And kedua, dia macam cucuk testosteron kot. Tapi sebenarnya dia adalah anak lelaki tunggal. Jadi kena sebenarnya lelaki. Dia dah alfam.